Okay, video ni khas untuk Pizul sebab sangat-sangat tengok gameplay Resistance macam mana kat dalam Vita. Okay, maybe rakam ni dalam 10 minit je. Okay, start lah sekarang. Dalam game ni boleh tahan lah, tak terlalu macam mana, tak adalah hebat sangat dan tak juga buruk, kira average untuk Vita. Sebab game ni keluar pun masa tu Vita baru launch lagi, so nanti developer masih tak berapa boleh fully, tak dapat nak fully utilize, masih tak faham architecture pasal Vita ni. Control screen dia so far okey lah, tak adalah rasa macam susah nak main. Cuma AI musuh kadang-kadang macam bodoh sikit. Macam terlalu mudah. Oh shit, dah pernah main pun juga. Yeah, I'm fine. Keep moving, I'll catch up with you. Copy, don't get lost. Found some personnel. Alive? Negative. Miley, I'm up here. Okay, tengok mana tahu kalau ada apa-apa barang. Riley! Up here! Yeah, sabar. Yeah, I lost you too. Okay. Dari segi gameplay mekanik tak banyak beza dengan PS3. Kalau korang pernah main lah PS3 ni yang resisten. Macam aku cakapkan tadi, AI dia macam agak bodoh, duduk statik lama-lama. Dia tu mudah nak bunuh dia. Smitty, you gotta get over here. Oh God.
Oh, Tommy. Hey, Smithy. Boy, am I glad to see you. Hey, look out! Don't be stupid. Stay low. Stay low. You don't have to die. Stay low. All right. Wow, tembus dinding. Sampai ke kaki dia. Oh, hebat. Hebat, hebat. I'm fine, Tommy. You sure? Yeah, no, I'm fine. Maybe we should call it in. Yeah, good idea. Dispatch, this is engine 174. Gotta be some sort of drill. Is there somewhere we should go? Gosh. Dispatch, this is engine 174. We've got something very, very wrong out here. Die. Oi, tak kena. Alright. Okay, cukup dulu setakat ni. Memory card dah penuh dah. Adios.